sambung 4.12 SP 4.12 standard pembelajaran 4.12 di mana melukis corak medan magnet paduan Okey melukis corak medan magnet medan magnet paduan ataupun kita panggil dia sebagai medan lastik uh, untuk menentukan arah tindakan daya pada konduktor pembawa arus dalam satu medan magnet Okey, so apa yang dimaksudkan dengan medan elastik? So definisi bagi medan elastik ni ialah medan elastik ni berlaku apabila saling tindakan antara dua medan magnet. So medan magnet apa yang dimaksudkan? Okey, so uh, ini ah dua medan magnet. So medan magnet yang terlibat yang ada dekat sini ialah medan magnet yang dihasilkan pertama oleh magnet kekal. Yang kedua ialah medan magnet yang dihasilkan oleh konduktor pembawa arus ataupun medan elektrik lah. Okay, so untuk tengok bentuk dia, kita akan buat aktiviti di bawah. So, buat aktiviti di bawah ni, kamu akan nampak lah ni yang sikit. Okay, di mana contohnya dekat sini kita ambil um, dening ya, uh, dening besi berbentuk U. Di mana dekat sini kita akan letakkan magnet, magnadol. Okay, so yang ni, um, magnadol ni jenis magnet yang kutub dia asing sing lah. So, dekat sini di bawah ni kita letak utara, ataupun yang atas adalah selatan. Mana-mana lah, kamu letak atas bawah pun, mana-mana uh, boleh. Cuma yang beza nanti ialah dia akan menghasilkan arah gerakan yang berbeza bila kamu ubah ke kutuban. Uh. Lah. Okay, so dekat sini kita letak di atas adalah selatan, kat bawah adalah utara. Alright, kemudian kamu sambungkan dengan bekalan kuasa dan pastikan di mana terminal positif dan di mana terminal negatif. So, kalau positif dekat situ, arah pengalian arus. Yang penting kita nak tengok dia adalah pada uh, wayar kupurub yang pendek ni. Okey, wayar kuprum pendek yang membawa arus. So, kita akan tengok dekat sini arah penghasilan arus ke mana. So, dekat kes ni, arah penghasilan arus adalah ke ke depan. Ah, ha, ke depan lah. Alright. Okey, so kamu kalau kamu menggunakan tangan kiri flaming. Okey, dengan jari tunjuk kamu mesti menghala ke atas. Kemudian arus jari tengah, jari tengah mesti 90 darjah menunjukkan arah arus. Ini point ke selatan. Kemudian ibu jari kamu akan menunjukkan arah daya. Okay, so bila kamu gunakan tangan kiri flaming, so kamu dapati bahawa uh, dawai kupurum ni dia akan bergerak ke kanan apabila swiss dihidupkan. Alright, okay, so nak tentukan dia ialah kamu guna tangan uh, kiri flaming. Okay, menggunakan tangan kiri flaming. 2M Eh? Alright. So di bawah adalah uh, medan magnet yang dihasilkan. So kita ada medan magnet oleh magnet kekal berbentuk yang ini eh. Yang ini kalau lalu pada satu dawai lurus. Okey, so kalau satu dawai lurus dia akan hasilkan pattern macam ni lah. Cuma bezanya arah putaran dia bergantung kepada arah arus. So dalam kes ni arus masuk ke dalam. Ingat lagi ya. So arus masuk ke dalam kita gunakan x kalau arus keluar kita menggunakan titik so kalau titik adalah mengikut lawan jam Alright so dia akan jadi lawan jam so dia yang dalam kes ni adalah masuk ke dalam so dia adalah ikut ikut jam kemudian kita ada medan magnet oleh konduktor eh, ini terbalik dia punya ni ya? Eh. konduktor pembawa arus dekat sini Medan magnet kekal ke sini. So, kamu ubah sikit eh, nota kamu lah. Eh. Ha, ni salah sikit. Alright. Uh, so, ini adalah medan magnet oleh konduktor pembawa arus. Ha, bukan magnet kekal. Magnet kekal kamu ubah tajuk dia ke situ ha. Alright. So, kita ada untuk magnet kekal. So, kita ada utara, utara bagian bawah dan juga selatan. So, dia akan straight saja Medan magnetnya akan lalu straight saja. Di mana medan, garisan medan memang tidak akan bertemu antara satu sama lain dan dekat ujung biasanya akan lengkung sikit sebab dia dah jauh sikit. Okey. Dan dia punya arah dia ialah utara mesti keluar dan selatan mesti masuk. So kamu dapati bahawa nampak ah arrow dia menghala ke atas. So kalau cikgu terbalikkan ah, so dekat atas letak utara, dekat bawah letak selatan. So एरोnya arahnya akan ke bawah tapi coraknya sama. Okey, coraknya adalah sama cuma bezanya adalah arah sahaja. Okey, so dia bergantuklah. So kamu kena ingat utara mesti keluar, selatan mesti masuk. So garis medan magnet -meda daripada kutub utara ke kutub selatan terdiri daripada medan magnet -meda seragam dan tidak seragam secampuran lah. Okay, kalau daripada konduktor pembuah arus pula, biasanya dia berbentuk bulatan dan arah adalah sama ada mengikut jam ataupun lawan jam berdasarkan menggunakan peraturan genggaman tangan kanan. So kamu ingat lagi guna genggaman tangan kanan Eh. Alright, so interaksi antara dua ni yang kita panggil sebagai medan elastik. So interaksi antara dua medan-medan yang terhasil. yang pertama ada daripada medan-medan yang daripada magnet sendiri. Yang kedua ialah medan-medan yang dihasilkan oleh konduktor pembawa arus. So penghasilan tu kita panggil sebagai interaksi tu kita panggil sebagai medan elastik. Ha, so macam mana nak hasil ni lukisan ni macam mana bentuk dia. Okay, so untuk penerangan ini cikgu ambil teruskan kita tengok pada buku teks. Alright, so muka teks kamu rujuk muka surat 138 ah. Eh? Okey, so bawah ni raja ni menunjukkan medan elastik yang terbentuk apabila suatu konduktor suatu konduktor pembawa arus berada dalam suatu medan magnet. Okey. Uh, medan elastik terbentuk apabila suatu konduktor. Alright, so konduktor tu ha ni ni. Okey, tu dia ada wayar dekat sini ah. Ya. So wayar nampak titik. So titik maksudnya uh, wayar tu keluar. Okey, wire terkeluar daripada pembuka lah. Alright. Okey, so masuk medan elastik dekat sini. Medan magnet paduan yang dihasilkan uh, oleh interaksi antara medan magnet daripada konduktor pembawa arus dan medan magnet yang dihasilkan oleh magnet kekal tu sendiri. So, paduan tu kita kenal sebagai medan elastik. Alright. Okey, so. Uh, kita tengok dulu dekat so abaikan yang dekat luar ni. Okey, so kamu baik, kat luar. Tengok yang dekat bahagian dalam ni dahulu. Okey, so medan magnet yang dihasilkan oleh konduktor wayar biasanya berbentuk bulatan. Dan arahnya adalah bergantung kepada uh, arus tu. Sama ada arus tu keluar ataupun arus tu masuk. So dekat sini ialah arus dia keluar. So untuk tentukan arah putaran, kamu gunakan genggaman tangan kanan. Eh. Okey, so bila buat, dapati bahawa uh, putaran yang terhasil adalah lawan jam. Alright. Okey, kemudian kamu letak di antara medan magnet. Okey, so dekat sini kita letak medan magnet di antara wayar kiri dan kanan. Okey, so medan magnet itu sendiri pun ada dia punya medan dia sendiri di mana bila kamu letak utara dan selatan, so medan yang terhasil garis lurus sahaja. Okey, di mana arahnya ialah dari mesti daripada utara ke selatan lah. Utara pergi ke selatan. Okey, bentuk dia macam tu. Alright. So apa yang terjadi? Okey, Okey, kita nak tengok dekat sini ialah paduan. So, paduan ni kita akan perhatikan dari segi arah dia. Okey, cikgu nak tekankan tengok dekat bawah dulu. Ah. Ha? Okey, so antara medan magnet yang dihasilkan oleh konduktor pembawa arus. Okey, bahagian bawah nampak arrow dia adalah sama. So, cikgu pakai color biru lah. Okey, so arrow dia adalah sama ke kanan. Okey, so medan magnet juga dia punya arrow dekat bahagian bawah pun adalah ke kanan. Okey, so paduan dekat sini. Maksudnya bila arah dia sama, so kawasan medan magnet dekat kawasan ni adalah sangat kuat. Bermaksud dekat kawasan ni tinggi lah. Okay, ha, so cikgu letak plus dekat situ. Maksudnya paduan dekat situ adalah tinggi. So medan magnet dekat kawasan bawah adalah tinggi. Manakala dekat atas pula. Okay, kita punya ke atas lah. Ha? Okay, uh, medan magnet yang dihasilkan oleh konduktor pembawa arus, bahagian atas dia ke kiri. Okay, manakala... Daripada medek kekal pula, daripada utara ke selatan, dia bergerak ke kanan. So, apa yang kamu nampak dekat sini ialah dia bertentangan. Okay, so bila bertentangan maksudnya ada penarikan dan penolakan dekat situ lah. Okay, so bermaksud apa terjadi ialah dekat kawasan tu medan magnet dia adalah lemah. So, cikgu letak negatif ke situ, tolak. Alright, so bila uh, paduan yang terhasil menyebabkan Bahagian bawah, bahagian bawah ni akan menghasilkan lebih banyak garisan medan. Okey, so ada lukis kat sini. So nampak ada lukis kat sini. Garisan di bahagian bawah banyak bertumpu turun ke bahagian bawah. Dia tak lalu ke atas dah, dia turun ke bawah. Okay, kenapa, kenapa dia turun ke bawah? Sebab paduan dekat bawah ni adalah lebih besar medan dia. Dan di atas tadi dia jadi lopong. Bukan tak ada langsung kan? Ada. Cuma sedikit sahaja. Okey, so disebabkan medan di bahagian bawah ni adalah lebih tinggi, so dia akan menolak konduktor wayar ke bahagian atas. Itu yang terhasilnya daya. Okey, so kamu boleh menggunakan tangan kiri flaming satu lagi. So jari tunjuk, kita akan pointkan ke arah selatan. Kemudian arah arus, arah arus adalah menegak. Okey, so cikgu nak, cikgu nak tunjuk pun susah sikit. Dia macam bentuk 3D lah sikit lah. Ya. Okay, bentuk 3D. Kemudian, arah gerakan ke sana. Macam tu lah. Okay, kamu guna, guna tangan kiri. Flaming. Okey, untuk tentukan. Alright, so arah gerakan aku nak wayar adalah ke sebelah atas. Kita okay, tangan kiri flaming. Ya, lah. penggunaan dia. Okey. ah, hmm, uh, yang ini ya, uh. so bawah. Okey, ini adalah penggunaan tangan kiri flaming. Okey, so Uh, arah konduktor ah. So arah konduktor ni kamu gunakan ni petua tangan kiri flaming ada tak dalam modul. So dalam modul adakah dah ditentukan ke bahagian atas uh, rasanya dah ada. ke bahagian atas. Hai. Oh genggaman tangan kanan. Okey so tangan kiri flaming belum lagi lah. Alright so cikgu sambung sikit macam mana nak guna tu so, tangan kiri flaming dekat bahagian bawah. Okay, so macam mana nak tengok tangan kiri flaming? So, cikgu ambil pada buku teks lah. Okay, uh, tangan kiri flaming lah. Bentuknya kamu akan buat bentuk macam ni. Okay, dengan syarat. Uh, antara jari. So, kita ada ibu jari. Okay, so, ibu jari dengan jari telunjuk. Okay, pastikan kamu buat macam pistol lah. Buat macam pistol. Bagi dia sudut tegak 90 darjah. Alright, so antara jari telunjuk dengan jari hantar itu jadi jadi tengah ha jadian tu eh uh, dia kedudukannya 90 darjah juga. Okey so macam kamu nak pegang pistol nak nak picu lah, nak tarik picu kan. Okey so um, untuk ibu jari ibu jari adalah merujuk kepada daya yang terhasil. Okey so biasanya step 1 lah step 1 huh? So nampak dia dah langkah kan. Uh, jadi telunjuk menunjukkan arah medan magnet kekal daripada mainik, medan medan magnet daripada magnet kekal iaitu utara ke selatan okey so maksudnya dekat sini yang ini ialah kamu point sahaja ke arah medan magnet selatan okey so, so so kalau dekat sini kamu point ni jari kamu tu tunjuk ke arah selatan lah okey okey kemudian uh, jari tengah so jari tengah kamu kena tunjukkan arah arus so arus dia keluar ke lah. Kalau harus masuk, Ah, kamu kena pusing tangan kamu pula. Ke sana pula. Okey, ha, benda ni memang kena pusing jari. Ya, jadi kamu memang kena pusing tangan kamu lah yang akan berpusing. Dan yang ketiga, bila kamu dah dah tunjuk uh, jari tu tunjuk dan jari tengah, kedudukan di mana medan, magnet dan arus, benda kamu buka lah ibu jari. So, ibu jari tu dia akan menunjukkan arah yang terhasil. Okey, dia akan, masukkan, akan menunjukkan arah yang terhasil. Okey, contoh dekat sini lah. Cikgu ambil lah. Ha. Ni cikgu dah cut siap-siap. Alright. Uh, so, pertama ialah kamu poinkan ke selatan. Okay, so kamu puan ke selatan, betul dah. Menunjukkan ke arah selatan. Kemudian kita ikut arah arus lah. Ha. So, arah arus adalah ke kanan. Okay, so buka ibu jari. So, apa berlaku ialah dia akan menghasilkan daya-daya dia adalah ke arah atas. Okay, nampak lah. Ha, ha ni cara guna. So, kamu ambil ni, kamu letak lah. Ha. Oh, letak kat situ. Okay, so medan ni point dekat, uh, yang ni kamu point kat selatan. Yang ni mesti point kepada arah arus. Okay, so buka jari. So, jari ni menunjukkan arah uh, med, arah daya yang terhasil pada konduktor. Waya so, konduktor waya akan bergerak ke arah atas. Okay. Nah, next, faktor-faktor yang mempengaruhi magnitude. Okay, so faktor yang mempengaruhi magnitude daya ke kekuatan daya ke atas uh, konduktor pembawa arus dalam suatu medan. Alright, so apakah faktor-faktornya? Ini cikgu sama dalam modul lah. Okay, so tu dah settle. Tang kiri framing pun dah settle. Ini pun kamu boleh baca daripada situ pun boleh juga. Alright. Okay, uh, so korang jap. So faktor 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 di bahagian bawah ni faktor faktor lah. Okay, terus kepada corak dulu dulu. Okey, kita teruskan yang ini ya. So faktor faktor sekejap lagi. Cikgu masuk kepada latihan dahulu. Kita okay, tengok pada latihan. Uh, lukis corak medan, magnet paduan dan juga arah daya yang terhasil. Alright. Eh, pandang pula. Okey, medan magnet paduan dan juga arah daya yang terhasil bagi rajah di bawah. Okey, so untuk yang ini kamu kena lukis okay, pattern lah, utara dan selatan. So, cikgu balik kat sini dulu. Cikgu lukis dahulu. Okey, so kita ada kotak. Kemudian kita ada. Ha, boleh lah. ke arah kanan sikit lah. Alright. Hmm, utara mana utara tadi? Utara kiri, selatan kanan. Okey, utara kiri selatan sebelah kanan kemudian pangkah dekat sini. Okey, so buat bulat. Okey, pangkah. Okey, so kamu lukis dulu bulatan dekat sini ah. Ha? Kita lukislah dulu. Eh, uh, satu lagi bahagian sini pun dah okey. Alright. Okey, so pangkah. Pangkah bermaksud arus masuk ke dalam seputar so, putar arah gerakan arus adalah uh, mengikut jam. Ah. Okey, so arah gerakan arus adalah mengikut jam. Okey, dah lukis yang tu. Tu cukup pakai yang putih lah. Okey, cukup pakai putih. So arah jam ah. Okey, so kamu levelkan yang ni dahulu. Okey dah. Uh, next ialah kita akan buat garisan. Okey so garisan ialah garisan medan lah. Utara ke selatan lah. Ha. So garisan adalah utara ke selatan. Aero ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Okey so kita perhatikan dekat sini uh, yang mana bahagian mana yang aero dia adalah sama. Okey so bahagian atas lah. Ha. Okey, so medan magnet ke kanan dan medan magnet dah dihasilkan oleh medan oleh magnet sendiri pun adalah ke kanan. So, paduan di bahagian atas adalah yang paling besar. Okey, Manakala bahagian bawah pula. So, kalau kamu tengok, dapati dia bertentangan. Yang ini ke kiri ke kiri, yang ini ke kanan ke kanan. So, bertentangan. Bermaksud paduan di bahagian bawah adalah kurang. Okey, so apa jadi? So, bila buat macam ni, apa jadi? Ialah lukisan kamu nanti. Okay. Satu. Alright. Okay. So, lukiskan X. Okay. So, corak dia nanti uh, akan banyak turun ke bahagian bawah. Okay, so, cikgu ambil ni sikit lah. Yang ni turun ke sini. Okay. So, bahagian bawah ni yang akan sikit lah. Oops. Okey, so bahagian bawah dia akan sikit. Okey, utara ke selatan. So arahnya adalah ke bahagian kanan. Okey, arah dia bahagian kanan lah, utara ke selatan. Okey, so kamu nampak bahagian atas lebih besar kan? Okey, so bila bahagian atas lebih besar, okey, so kamu buat garisan banyak sikit bahagian atas. So bahagian bawah ni letak satu, letak dua pun tak apa jugalah. Kalau nak buat pun kan, letak je tak ada masalah. Alright, so apa jadi ialah konduktor uh, wayar tu konduktor wayar dia akan bergerak ke kawasan yang kosong. Okay, so ni dah ada lukisan lah. So daya yang terakhir adalah ke bahagian bawah. So nak buktikan kamu guna je tangan kiri flaming. Okay, gunakan balik tangan kiri flaming lah. So tangan kiri flaming poin ke arah selatan. Jadi tujuh poin ke arah selatan. Arah arus. Okay, jari hantu menghala ke dalam lah. Menghala ke dalam. Kemudian kamu buka. Kamu punya ibu jari. So ibu jari kamu sepatutnya menghala ke arah bawah. Ha, so, buktikan menggunakan tangan kiri Flaming. So, ini bentuk lukisan yang kamu akan lukis. Okay, dapat lah. Ha? Alright. So, ini nampak ha? Ke bawah. Okay. Kemudian, uh, yang ni yang B. Okay. So, B ni digunakan titik dekat sini. Ha? So, pattern ni bentuknya sama. Uh, cuba buat macam cikgu lukis tadi. Alright. Okay. Untuk Raja uh, nombor 2. Ah, nombor 2 pun cikgu tinggal untuk kamu 2 dan 3. Okey, yang ni cikgu tinggalkan latihan untuk kamu. Okey, um, yang itu saja. So kita jumpa dalam video yang akan datang. Bye bye.